Okay guys, hari ini kita akan main Minecraft tapi obby. Jom. Kita akan main Minecraft obby. Jom. Mari kita mula. Part 1. Level 1. Level 2. Level 3. Malas aku. Malas nak buat tu.
Masuk dulu. Masuk dulu. Boleh ni. Nanti buka belum. Okeylah guys, sini kita tak patah kat sini je lah. Nanti aku sambung balik. Bye.